Terletak kira-kira 15 km dari Bandar Jitra, Kampung Baru Wang Tepus, merupakan sejarah warisan Mek Mulong generasi ke-8 yang diwarisi oleh Saad Taib atau lebih dikenali sebagai Pak Saad daripada nenek moyangnya. Mek Mulong dikatakan berasal dari Ligur Siam. Akibat berlaku persengketaan di antara Kedah dan Siam, Mek Mulong dibawa masuk ke Kedah di Kampung Purit Mukim Kurung Hitam jajahan Kuala Nerang. Tempat terakhir ia dimainkan ialah di Kampung Wang Tepus, Jitra, Kedah sehingga ke hari ini. Pak Saad merupakan pewaris Mek Mulong daripada nenek moyang mereka yang bermula daripada Pak Mohar dan Mak Bunga, pewaris asal Mek Mulong di Kedah. Pak Saad telah dinobatkan sebagai tokoh Mek Mulong sebagai warisan kebangsaan orang hidup pada tahun 2015. Bertempat di Hotel Sri Malaysia, Alor-Setar, Kedah, satu bengkel bertajuk In Need of Urgent Safeguarding UNESCO telah diadakan pada 8 dan 9 Mac 2019 bertujuan mencapai kata sepakat dalam mengangkat Mek Mulong ke UNESCO sebagai salah satu warisan yang memerlukan pemuliharaan dan perhatian pelbagai pihak demi memastikan kesinambungan Mek Mulong kepada generasi akan datang. Pelbagai pertubuhan NGO berkaitan kesenian di negeri Kedah khususnya telah dijemput menghadiri bengkel selama 2 hari ini bagi membincangkan pencalonan Mek Mulong ke UNESCO dalam kategori In Need of Urgent Safeguarding. Hasil daripada bengkel ini, segala dokumen berkaitan Mek Mulong, persetujuan masyarakat setempat dan penggiat seni di negeri Kedah serta bahan bengkel akan dihantar ke UNESCO Paris pada 31 Mac 2019. Segmen latar belakang Mek Mulong tu itu akan jadi detail. Tapi kalau begitu memang pecahan ibu dan memang ada catatan. Yeah.
rupanya kok. Ialah kata batang tubuh saya masa ini ketika ini adalah dewa muda. Lari saya nak pian suruh pada tubuh si badak awang. Awang! Ya, Jok. Lari saya nak suruh awang pi cari wak samat pada saya. Cari wak samat? Bukan wak samat, awang samat. Oh, wak samat? Ya, awang. Oh, keluar pelik sikit tiba-tiba awang. Awang kenal tak? Kenal. Lari awang pi sekarang, awang. Eh, lama untuk cari awang samat. Tak jumpa, awang. Awang dengar tak saya kata? Dengar, Jok. Saya suruh pi sekarang, kan? Yalah, tapi tak tahu mana dia duduk, Jok. Lagi masuk ke kaslah inang bilang segera segera lagi sangat lama dok panggil saya dok bin Syahdan. Ahli kumpulan Mek Mulung Kampung Baru Wang Tepu. Kumpulan Mek Mulung ni dah ratusan tahun dah. Daripada tok nenek dulu-dulu sampailah ke bapak Pak Saat. Bapak Pak Saat nama Taib. Taib bin Latif. Habis dia dah meninggal, ganti Pak Saat. Pak Saat lah ketua kumpulan Mek Mulung ni. Mek Mulung asal dia ikut macam arwah Pak Saleh, guru saya yang saya belajar dulu. Asal dia daripada Legok Siam. Lah ni kalau kita pergi Siam, nakon lah. Cerita kata Pak Saleh, cerita dulu dia kata daripada Ligot tu, 8 orang ahli kumpulan Mek Mulung ni balik mereka kata. Dia pergi ke Kampung Perik, daerah Padang Terak. Di situlah mereka duduk. Mereka menetap. Mereka minta dekat ketua kampung itu nak tumpang duduk lah. Pengasas Mek Mulung ni nama dia Pak Moha. Seri dia Mak Bunga, suami dia Pak Moha, anak dia Mek Yulung. Itulah pengasas Mek Mulung. Kalau bangsa ni elok, duduk pakat dengan bangsa ni dari baik, kalau baik pulih, insyaAllah dia boleh bantulah nak panggil lapis-lapis golongan muda yang... Awang! Aku tak boleh berdiri dengan nyata awang lutut longgak! Siap! Awang lutut longgak, awang! Ulala! Awang! Jauh, Mek Mulunglah kami, Mek Mulung kami nandung sayang baru belajar. Upacara menandatangani borang dan dokumen persetujuan pemeliharaan Mek Mulung telah diadakan pada sesi akhir bengkel. Upacara ini disaksikan oleh Encik Khalid bin Said Ali, Pengarah Jabatan Warisan Tidak Ketara, Jabatan Warisan Negara, Pensyarah dan Fasilitator Bengkel Dr. Rosdin bin Suboh dari Universiti Kebangsaan Malaysia dan Puan Zamzuriah binti Zahari, Pensyarah Aswara. Tanggaplah kondiladi, awang oi, tangkaplah kon, awang oi, di dewa kaca eh.